Jangan risau, tengok semua ada. Okey, satu. Masa ini. Okey, nanti masalah nanti mesti masa. Jangan takut. Ya, nanti jangan takut. Ayo, ayo semua masa. Ayo, ayo. Okey. Nanti jangan takut. Mari, durian. Semua ayo, tiba pasar, tiba berhujung ke ujung sekali. Semua ayo. 101 Okay, ganti. Durian ayo wow wow. Jangan lasangkan Benny. Ini ada 2 4. Anak wah, 6 ulat, 6 bangsul. Mana 6 lah? 1 2 3 4 5 6. Kira balik,